Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Selawat dan salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan alhamdulillah segala puji bagi Allah atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita semua. Termasuklah pada pagi yang indah ini, alhamdulillah hari Isnin, pagi 6 Februari 2023 kembali menonton tanyalah ustaz biar tahu Jangan keliru Dan saya Da'i Hadari Saya akan temankan anda Tuan-tuan dan puan-puan Sehinggalah ke penghujung Rancangan nanti Dan seperti seperti biasa uh, Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Kita tampilkan Topik-topik uh, yang Berbeza-beza Dan juga kita Bawakan juga uh, Ahli panel yang berbeza Latar belakang Namun tujuannya tetap sama Iaitu Untuk berkongsi Dan memberi pencerahan Kepada anda Dan kami juga Di studio ini Dan Alhamdulillah Untuk hari ini Pagi Isnin ini Kita nak sama-sama dapatkan pencerahan, dapatkan ilmu untuk topik yang sangat istimewa iaitu hadis dan amalan kita fokuskan kepada topik kita hari ini sembunyikan doa. Aa, para utus sekalian, seperti mana kita sedia maklumlah, aa, lagi kita berdoa Allah akan kurniakan pahala buat kita tambahan pula doa itu akan dimakbulkan. Cuma nya bila kali terakhir kita berdoa? Kadang-kadang tu lepas solat tu rasa eh, nak cepat lah. Tak sempat langsung berdoa. Doa lah tuan-tuan. Uh, Cuma untuk pagi ini untuk mendapatkan pencerahan dengan lebih lanjut, topik kita sembunyikan doa bersama dengan saya uh, Imam dan juga Ketua Unit Dakwah Domestik Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Syah Alam yang berbahagia Ustaz Firdaus Subhi. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah, apa kabar gitu Alhamdulillah, Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Uh, ustaz kalau kita tengok ustaz eh, ya? uh, ustaz seorang imam, ustaz juga ada jawatan untuk menguruskan unit dakwah dan juga ustaz ha sekarang ni ada dekat sini. Oh uh, sibuk betul ustaz ya. Tak apa <laughs> tu. Tapi tak apa ustaz. Insya-Allah hari ini untuk pencerahan <coughs> uh, topik sembunyikan doa saya yakin banyak yang ustaz akan kongsikan. Tambah-tambah uh, bila kita sebut tentang hadis ini ada pesan daripada Nabi SAW Alaihi Wasallam ustaz Sampai ya. Mohonlah. Um, cumanya para penonton sekalian <coughs> kalau ada soalan nak diajukan kami alu-alukan. Caranya bagaimana? Boleh melalui uh, yang pertama talian 18881677. Itu dia, Thailand Bebas Tol Kami. Ataupun anda boleh saja terus tinggalkan soalan anda di ruangan komen di Facebook rasmi kami iaitu Tanyalah Ustaz TV3. Baiklah, selesai saya maklumkan. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim Ustaz, topik kita hari ini sembunyikan doa. Untuk di peringkat awal kita nak tahu tentang doa itu sendiri. Apakah itu doa dan bagaimana doa itu dikatakan sebagai silahul mu'min, senjata bagi orang-orang beriman. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina thumma amma ba'd. Terima kasih dan ingin hadari Alhamdulillah kita dapat bersama pada pagi ini Seterusnya kepada seluruh para penonton Tanyalah Ustaz yang sentiasa tidak jemu untuk bersama-sama Di dalam rancangan Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala terus memberikan keberkatan, kebahagiaan saadah fid darain, di dunia dan juga di hari akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Amin. Tapi yang kita bicarakan pada pagi ini ialah sembunyikan doa. Mm -hmm. Jadi sebelum kita nak berbicara tentang hadis yang berkaitan dengan sembunyikan yeah. doa ini, yeah. maka kita nak melihat sebenarnya apa itu doa. Betul. Ad-doa itu dipanggil asalnya dia bermaksud memanggil daripada kalimah da'ah kita nak memanggil bila kita memanggil ni apa tujuannya sudah tentulah dia ada maksud yang tertentu seorang ibu dia memanggil anak Betul. pastinya supaya anaknya dapat menunaikan hajat dan keperluan yang ada pada seorang ibu seorang ketua uh, akan memanggil anak buahnya ketika itu pastinya ada sesuatu kerja dan juga urusan yang diharapkan begitulah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala bila sebut sahaja dengan doa kita perlu dan kita mesti untuk memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah Allah menyebut ayat 186 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Dan apabila hamba-hamba aku minta kepadaku Uh, maka sesungguhnya aku akan sentiasa berada dekat dengannya uji budak watadai itu ada ya, am itu satu ayat yang penting satu kenyataan daripada Allah subhanahuwataala aku akan kabulkan Ya, kepada mana-mana yang memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala apabila dia memohon doa kepadaku. Maka dengan maksud daripada ayat tersebut, itulah dia yang dimaksudkan dalam hadis Nabi SAW, sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a Al silahul mu'min. Bahawa senjata doa itu adalah merupakan senjata kepada orang-orang yang beriman kepada Allah. Bukan bermakna kita memohon pada Allah tanpa kita berusaha. Betul. nak memerangi musuh Allah Subhanahu wa taala sebagai contohnya doa ajalah pada Allah Subhanahu wa taala nak berjaya dalam peperiksaan doa ajalah pada Allah Subhanahu wa taala nak Kenapa berjaya dalam kerja usaha? kita doa sahaja tidak begitu usaha perlu dilakukan tapi pada saat yang serupa pertama usaha itu adalah ibadah ya. dan pada saat yang serupa doa juga adalah merupakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala hmm. ad doa huwal ibadah dia adalah merupakan ibadah kedua-duanya perlu dilakukan dalam keadaan hmm. serentak dan itu yang disebutkan dalam setiap kali kita membaca surah al-fatihah Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in akan engkau kami beribadah kita sebut sembah-sembah ni kadang-kadang hmm. tak faham juga kami beribadah dan kepada engkau kami mohon pertolongan. Bagaimana kita nak mohon pertolongan dengan Allah? Dengan cara kita memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah pentingnya doa dalam kehidupan orang-orang Islam sebab kehidupan kita, segala nikmat, segala rezeki dan segala apapun keperluan dalam hidup ini kita perlukan Allah Subhanahu wa taala untuk membantu perjalanan hidup kita agar berada dalam keadaan bahagia dan pada saat yang serupa selamat di dunia dan juga selamat di hari akhirat. Masya-Allah. Bahkan dalam sebuah hadis kursi <tuh> Uh, bagaimana Nabi SAW menyatakan Allah Subhanahu wa taala menantikan doa uh, hamba-hambanya yang beriman di sepertiga malam ustaz Betul. Allahu akbar itu dia dia bukan sekadar hmm. satu pertiga malam. Ya. Yeah. Tapi sebaliknya pada saat ketika Allah menantikan tu Allah nak bagi suatu uh, hmm. keistimewaan yang yeah. berbeza dengan waktu-waktu yang lain. Ada keistimewaan sendiri? Ada keistimewaan waktu tersebut berbanding dengan waktu yang lain. Sebab apa istimewa? Sebab waktu itu tidak ada ataupun tidak ramai di kalangan mm -mm. hatta hamba-hamba Allah yang beriman pada Allah yeah. yang mengambil ca'na dan juga mengambil uh, berat terhadap waktu tersebut. Sehingga kan Allah. Allah menyebut dalam hadis kursi tersebut مَنْ يَدْعُونِ فَأَسْتَجِبُوا Wa man yas'aluni barang siapa yang berdoa kepada aku maka aku akan kabulkan doanya. Akan siapa yang minta ya. pada aku ya. maka aku akan berikan permintaan-permintaan yang dipohon wa man yastaghfiruli fa'aghfirulah dan barang siapa yang memohon ampun Kampunan. kepada aku maka aku akan ampunkan dosa-dosa yang dilakukan. Allahu Akbar dinyatakan dengan cerah terang benderang lagi. Itulah cuma kita ni bila kita nak berdoa, bila kita nak mohon ampun, Allahu Akbar. Bila ustaz? Um, mungkin hadis pada hari ini adalah hadis yang berkaitan dengan topik kita iaitu sembunyikan doa. Mungkin ustaz boleh kongsikan hadis yang kita akan bicarakan uh, untuk tanyalah ustaz hari ini. Silakan. Baik, terima kasih uh, Dai Hadari. Uh, pertama kita nak melihat topik kita iaitu sembunyikan doa. Oh. Dengan maksud Uh, artinya kita memohon doa kepada teman dan juga rakan kita itu yang menghadapi masalah ataupun yang tidak bermasalah tapi memerlukan pertolongan dan bantuan doa daripada kita ini kepada saat yang serupa kita doakan dia dalam keadaan sembunyi mm -hmm. yeah. dan itulah yang disebut dalam sebuah hadis riwayat daripada Imam Muslim Rasulullah bersabda da'watul mar'il muslim li akhihi bi zahril ghaibi mustajabah mm -hmm. doa seorang muslim terhadap saudaranya Uh, ketika dalam keadaan ghaib hmm. bil ghaibi maksudnya dalam keadaan saudaranya tidak bersama dengannya ketika itu maka akan mustajab dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala inda ra'sihi malakun dan di sisi kepalanya maksudnya ketika dia berdoa hmm. malaikat akan berada di sebelah kita waktu itu malaikat akan menunggu doa yang kita pohon dan dia akan mengaminkannya dan pada saat yang serupa kulama da'i akhihi bi khairin setiap kali dia mendoakan saudaranya itu dengan kebaikan maka doa daripada malaikat malaikat akan berkata amin walaka bi mislin amin moga Allah Subhanahu wa taala doa tersebut dan bagi kamu seumpama Allah. apa yang kamu mohon doa tersebut terhadap saudara kamu subhanallah Allah. ini di antara salah satu hadis yang cukup penting yang perlu kita ambil perhatian. Sebab dalam hidup kita kita tidak pernah tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita akan sentiasa diuji dan bila kita melihat saudara kita berada dalam keadaan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, apa tugas kita? Rasulullah kata li akhi saudara kita itu saudara sendiri kita. dan Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surah al-hujurat bahawa orang yang beriman itu bersaudara. Yeah. Innamal mu'minuna ikhwatun faslihu fa baina bain akhwa. akhawaikum. Alhamdulillah. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan adapun orang yang beriman itu bersaudara mm -hmm. dan perbaiki perdamaikanlah di antara persaudaraan-persaudaraan kamu, di antara hubungan kamu itu sendiri. Salah satu di antara caranya, kita tak mampu mm -hmm. nak bagi duit. Kadang-kadang nak bagi duit itu satu perkara yang berat. Betul. Dia menghadapi hutang yang begitu banyak. Apa? Kadang-kadang sampai satu juta, satu juta memang tak mampu. Ya mm -hmm. uh, Kadang-kadang sampai satu ribu pun kadang-kadang fikir dua tiga kali kita nak berikan pinjaman kepada sahabat kita yang berada dalam keadaan demikian kerana ketidakmampuan tersebut. Islam memberikan kepada kita peluang untuk kita membantu saudara kita ini dengan cara kita memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan doa ini didengar oleh malaikatullah. Kita dalam hidup kita ni kan kita minta Allah minta kepada kita supaya bantu saudara kita. Betul. Wallahu fi auni abdi Maka hendaklah fi auni akhi Allah akan sentiasa membantu seseorang hamba itu selagi mana dia membantu akan saudaranya. Salah satu cara bantuan itulah dengan cara kita memohon doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedikit ustaz dalam hadis yang ustaz ada nyatakan tadi, malaikat akan turut mendoakan di hujung tu kamu juga akan mendapat seperti mana yang kamu doakan tu. Subhanallah. Apa yang ustaz boleh kongsikan? Uh, malaikat uh, dia ada dua pandangan yang diutarakan yeah. oleh para ulama berdasarkan kepada doa yang kita pohon yang pertama walaka uh, bimisrin dan bagi kamu itu seumpama apa yang kamu, kamu doakan, doakan itu bermaksud dari surut ganjaran pahala akan Allah berikan kepada kita atas apapun doa yang kita pohon dan Allah kabulkan tiba-tiba dia menjadi seorang yang dermawan kaya ya, ya. ataupun dia sembuh daripada sakitnya dia dapat beribadah kepada Allah pahala ibadah itu akan sampai juga kepada kita setiap kali dia melakukan Masya amal Allah. kebaikan tersebut kan itu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Sunnah sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yang kusmin ujurihim syai'ah Rasulullah mengatakan barang siapa yang melakukan sunnah yang baik dan pada saat yang serupa dia beramal dia dapat pahala Orang lain beramal juga akan diberikan pahala atas bantuan yang telah pun diberikan atas perkara baik yang telah pun dilakukan. Jadi kita doakan saudara kita dengan kebaikan ya. kepada saat yang serupa uh, kebaikan yang dilakukan itu pahalanya akan terus mengalir kepada kita. Allah. Jadi itu pahala ha. dan yang kedua sebahagian ulama pula mengatakan maksud walakabi mislin doa yang kita pohon itu juga sama akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan uh, dengan pengaminan ataupun dengan uh, doa dengan apa ni amin yang disebutkan oleh malaikat kepadanya dia juga akan dapat Contoh, pada saat yang serupa, Ya Allah, kau berikanlah kebahagiaan kepada saudaraku ini yang sentiasa diuji oleh-Mu, Ya Allah. Maka pada saat yang serupa, doa itu juga Allah berikan kepada kita, kita juga menjadi bahagia. Allahu Dan inilah Akbar. kaedah, salah satu kaedah bagaimana kita nak menjadi ataupun nak supaya doa kita dikabulkan, kita doakan orang lain. InsyaAllah, Allah juga akan berikan sesuatu yang terbaik kepada kita. Allahu Akbar. Kita terlepas pandang. Selalunya kita berdoa untuk diri kita. ...sebenarnya kalau kita mendoakan untuk orang lain... ...sahabat handai kita... ...yang mungkin tak ada pertalian keluarga pun boleh Ustaz ya. Yeah, sebenarnya Allah akan kurniakan sebaik-baik ganjaran... ...bahkan pahala yang Allah Akbar begitu berganda-ganda. Cuma Ustaz, uh, mungkin sebagai pencerahan juga... ...apabila orang-orang beriman mengangkat tangan, menandatangan, berdoa... ...sebenarnya ada ramai yang terlepas pandang... Walaupun doa itu adakah akan dimakbulkan di dunia ataupun pasti di akhirat ketika berharap itu telah telah diganjarkan pahala ustaz. Uh, dia satu perkara yang uh, perlu untuk diambil perhatian oleh setiap mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap apa pun tindakan-tindakan yang dilakukan oleh seorang yang beriman yang namanya baik, yeah. yang namanya amal soleh tetap akan diberikan pahala oleh Allah Masya Subhanahu Allah. Wa Taala kita bercakap pagi ni uh, para penonton bersama dengan uh, kami di dalam rancangan Tanyalah Ustaz puan-puan ataupun para penonton yang dikasihi dan dirahmati Allah dengar dan nak mengambil manfaat daripada ilmu yang ada sudah diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala kita bercakap Allah sebut ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid kita bercakap apa perkataan yang kita tuturkan perkataan yang baik sudah diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala jadi Allah sebab Allah. itu jangan kita berasa sedih kerana seluruh tindakan-tindakan yang dilakukan oleh orang yang beriman itu dia didasarkan dengan niat yang dilakukan innama mm. al a'malu binniyat adapun setiap amalan itu adalah bersandarkan kepada niat yang kita buat kalau niatnya baik mm -mm. akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala sekalipun yeah. belum terjadi kebaikan yang ingin kita lakukan tapi kita sudah ada niat dan keazaman untuk melakukan kebaikan tersebut pahala akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala baik insyaallah Baiklah ustaz uh, kejap saja lagi saya teringin nak tanya soalan ni mewakili para penonton kenapa dalam had hadis tersebut Nabi SAW menyatakan Para malaikat Yang mendoakan Boleh Ustaz sekejap lagi ya Nanti ha, Nantikan selepas ini Tanyalah Ustaz Biar tahu Jangan keliru Segala jawapan kini dihuraikan dalam Tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru dan alhamdulillah hari ini para penonton sekalian kita dapatkan perincian tentang hadis dan amalan yang mana kita fokuskan kepada sembunyikan doa tapi terlebih dahulu saya nak ucapkan tahniahlah buat tuan-tuan puan-puan yang mana baru ni cuti bukan main lagi sempat kenduri kendara ya aa, sempat dapat menantu baru alhamdulillah mudah-mudahan dipermudahkan urusan dan dikurniakan kebahagiaan bagian dalam keluarga, Kembangan insya-Allah. Baiklah hari ini masih lagi kita bersama dengan al-Fadhil Ustaz Firdaus Subhi. Baik Ustaz. Um, topik sembujikan doa dan hadis tadi Ustaz ada sebutkan, Ustaz ada bacakan hadis itu. Um, saya tertarik dengan satu uh, perkataan iaitu para malaikat ataupun malaikat juga akan mendoakan. Malaikat yang mana yang akan doakan tu Ustaz? Okay semua. Terima kasih. Terima kasih. Oh, satu soalan uh, mengejut uh. Baik para hadirin, uh, serta penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan kita ini Kita tidak lari dengan uh, Didampingi oleh para malaikat Allah Masya Allah Ketika kita keluar daripada rumah Ada malaikat yang jaga kita oh. Waktu ketika keluar pagi tadi yeah. Kita keluar daripada rumah kita Malaikat sudah pun mendoa Allahumma a'ti mumfiqan khalafa, Allahumma a'ti mumsikan Amin. talafa. Amin. Yang mendoakan itu Ataupun yang berkata itu adalah malaikat Ya mm. Allah kau berikanlah orang yang sentiasa menginfakkan Sama ada ilmunya, tenaganya Apatah lagi hartanya itu Akan gantian daripada wahai Allah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan berikanlah kepada mereka yang bersifat bakhil dengan setiap yeah. kelebihannya Allah berikan itu kehancuran pada mereka. Itu doa daripada malaikat. Saat ketika saya teringat kisah yang berlaku kepada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia berada dalam keadaan uh, hmm. i'tidal. Hmm. Diangkat takbir Allah samiallahu liman hamidah rabbana walakal hamdu hamdan katsiran tayiban mubarakan fika mbarokan fi. Hmm. Jadi pada saat ketika disebut perkataan tersebut, Rasulullah tak pun mengamalkan bacaan tersebut. Tiba-tiba hmm. sahabat tambah dengan kata-kata tersebut. Selesai solat Rasulullah kata, "Manil mutakallim?" Siapa yang berkata-kata? Jadi dijawab oleh seorang sahabat, "Sayalah yang berkata." Dia kata, "Ra'aitu bid'a wa salasina malakan. Aku telah melihat sebanyak 30 lebih daripada malaikatullah yatabadarun. Mereka berlumba-lumba untuk menulis ucapan tersebut siapa Masya yang paling awal." Allah para malaikat bukan seorang malaikat tapi para malaikat yang sedang menjaga begitulah juga mereka yang menziarahi akan saudaranya yang sakit dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan biarpun kita seorang melawat orang yang sakit ketika itu ada sebanyak 70000 malaikat yang mendampingi orang yang berusaha untuk melawat saudaranya yang berada dalam keadaan sakit malaikat doa ketika itu daripada pagi sampai ke petang padahal kita tidaklah melawat seseorang dalam tempoh masa yang lama hadis mengatakan kalau waktu pagi kita pergi sampai ke petang malaikat akan doakan kita kalau waktu petang kita pergi sampai ke pagi esok, malaikat akan mendoakan kita doa yang disebut lahu, Ya Allah kau ampunkanlah dosa si fulan ini kerana menziarahi saudaranya. Ya Allah kau berikanlah rahmat dan kasih sayangmu kepadanya. Ini doa 70 ribu hmm. bukan sedikit. Ya. Satu bilangan yang cukup banyak. Kita nak dapatkan bilangan 70 ribu itu Masya pun Allah. belum tentu dalam mana-mana event yang diadakan. Hmm. Tapi begitulah kelebihan mereka yang sentiasa melakukan kebaikan. Allah. Duduk di masjid. Ya. Ya. Masya ya. Allah berwuduk duduk di masjid malaikat pun doakan kita selagi mana kita tidak keluar daripada rumah Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan berwuduk ketika itu malaikat terus mendoakan kita dengan kebaikan jadi begitulah keadaan tak termasuk ketika majlis ilmu ni pagi ni yeah. kita adakan uh, topik tanyalah ustaz ni bukan sekadar duduk sahaja tapi kita bersoal jawab bersama-sama dan pada saat yang serupa cuba untuk mencari sesuatu ilmu yang dapat memanfaatkan hidup kita menjadi insan yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala itu pun sudah ada para malaikat yang disebutkan menghamparkan sayapnya reban yeah. ya dia redha dengan apa yang dia lakukan maknanya bila hampar sayap tu bukan maksud sayap dia mm -mm. tapi maksudnya malaikat tetap akan mendoakan kebaikan kepada kita. Allahu Allah akbar. Tambahan pula jika kita mendoakan orang, malaikat turut mendoakan kita. Allah. Ada dua, Allah. Kebaikan, Ada daripada dua kebaikan daripada doa tersebut. Ya, ya. Pertama, Allah. kita disebut doa itu adalah zikrullah ibadah. Ya, ya. Doa itu adalah ibadah. Allah bagi pada kita pahala doa ya, itu. Ya. Dan yang kedua, mahabbatu akhih, iaitulah kita cinta kepada saudara kita, itu juga adalah bibit-bibit kesempurnaan iman. Allah. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuli li nafsi jadi tidak akan sempurna iman seseorang ya. itu sehinggalah dia menyayangi saudaranya seperti mana dia sayang pada dirinya, hmm. kita sayang pada diri kita, kita jaga diri kita dengan berdoa dan memohon pada Allah, ya. begitulah kalau kita nak jaga saudara kita mohonlah pada Allah untuk kebaikan mereka baik, itu dia satu pencerahan kepada kita semua, mudah-mudahan kita mengambil pedoman, iktibar dan juga pengajaran sebalik apa yang dikongsikan Al-Fadl Ustaz cumanya Ustaz, kita nak mulakan aa, meraihkan soalan daripada sahabat-sahabat kita ni aa, kita mulakan dengan Al-Shal di Facebook katanya Apakah kepentingan menyembunyikan doa dari pengetahuan seseorang dan orang ramai? Apakah kepentingannya? Yang kedua, apakah jenis-jenis doa yang perlu disembunyikan dari pengetahuan umum? Ada jenisnya ke Ustaz? Silakan. Alhamdulillah. Baik, terima kasih kepada saudara Al-Shal Saya tak pasti dia apa ataupun perempuan ni eh. ha, Tapi kita sebutlah begitu Terima kasih atas uh, soalan yang dikemukakan Yang pertama, mm -hmm. apa pentingnya untuk menyembunyikan doa? Yeah. Uh, sesuatu perkara yang kita lakukan secara sembunyi Sebenarnya kita nak mengelakkan daripada sifat riak Ha, ataupun sifat untuk berbangga-bangga dengan apa pun kelebihan hmm. yang kita ada itu sebenarnya menjaga hati kita ni menjaga hmm. hati kita sebenarnya daripada memiliki sifat riak ya, tersebut ya, ya. jadi sebab itu kita sembunyikan contoh kalau kita doakan saudara kita dalam keadaan selalu jumpa ya. Allah ya Allah kau jadikanlah dia seorang yang kaya kau jadikan Akhirnya hmm. orang akan memuji kita kemungkinan dan itu memang tidak dapat dielakkan. Oh. Baguslah dia ni. Dia ni seorang yang suka. Jadi pada saat yang serupa kita tidak dapat nak mengelakkan daripada pujian manusia sehingga akhirnya boleh menimbulkan salah satu sifatnya adalah riak. Dia sama juga hmm. macam sedekah. Allah sebut dalam Al-Quranul Karim in tubdussadaqati fani imahi. Hmm. Kalau kamu memperlihatkan sedekah sumbangan yang kamu berikan itu baik. Tapi Allah kata wa in tukhfuha jika sekiranya kamu menyembunyikan waktu-waktu fuqara dan kamu berikan kepada orang-orang yang miskin fahuwa khairul lakum maka itu lebih baik, lebih baik bagi kamu. Baik Jadi ya. di antara baik dengan lebih baik mana yang kita pilih? Lebih baiklah kita baik kita pilih ya. lebih baik sebab nak mengelakkan daripada sifat mengelakkan daripada sifat riak yang ada pada diri ini kerana salah satu di antara sifat yang Allah uji uh -huh. dalam hidup kita ni adalah riaklah. Itulah. Allah alhamdulillah ada juga orang yang puji aku ni. Jadi itu kita akhirnya, kita dengan diri kita ya, sendiri ya kita bicara oh. kita dengan diri kita sehingga akhirnya bukan sekadar riak kita yeah. rasa saat itu kita akan merasa ujub atau kelebihan-kelebihannya Allah kurniakan Salah kepada Allah. kita maka yeah. akhirnya rugilah amalan-amalan Rugi kita tidak dinilai dalam keadaan sepenuhnya bahkan hmm. ya zu kita yeah. minta berlindung daripada Allah Subhanahu wa taala doa kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. -ta Jadi itu perkara yang penting kenapa kita perlu untuk menyembunyikan doa tersebut yeah. walau bagaimanapun yeah. tidak hmm. menjadi masalah kalau sekiranya doa itu dibaca dalam keadaan beramai-ramai atas harapan kemungkinan di kalangan kita ada doa-doa yang mustajab dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada saat ketika itu boleh sahaja kita berdoa dalam keadaan beramai-ramai di hadapan Allah Subhanahu yeah. wa taala Baik, baik itu dia. Yang kedua, apakah jenis-jenis doa yang perlu disembunyikan dari pengetahuan umum? Baik, para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada di dalam hadis ataupun di dalam Al-Quranul Al Karim yang menyebut apakah jenis-jenis mawanwa hmm. atau doa? Apakah jenis-jenis doa yang perlu untuk disembunyikan di di kalangan masyarakat umum, pengetahuan umum? Boleh sahaja kita nak berdoa dengan apa jenis doa yang kita nak pohon. Yang penting doa kita memohon kebaikan. Uh, uh, uh. Uh, mungkin yang dimaksudkan apa yang perlu disembunyikan. Uh. Mungkinlah kalau sekiranya ada keaiban pada salah seorang sahabat yeah, kita yeah, atau yeah. teman-teman yang kita doakan maka kita tak nak doakan mereka itu dengan uh, apa ni di hadapan masyarakat takut timbul akan keaiban tersebut. Betul. Kita sembunyikan. Hmm. Man satara musliman satarallahu uh, Yaumul qiyamah yeah. barang siapa yang menyembunyikan keaiban seorang muslim itu yeah, yeah. hari kiamat Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan sembunyikan. Maka untuk mengelakkan daripada kita doa dalam keadaan beramai takut akan memberikan keaiban. Ya Allah ya Tuhanku kita duk buat solat hajat. Yeah. Tuan, Tuan insya-Allah pada malam ni kita akan sama-sama menunaikan solat hajat. Si fulan bin si fulan ni sedang menghadapi hutang yang banyak. Hmm. Orang semua tahu. Kita nak doakan dia agar Allah membantu akan menyelesaikan masalah hutang yang dia hadapi. Allah daripada orang tidak tahu akhirnya orang mengetahui dia oh, di rupanya pula dia, pula. dia ni hutang hmm. banyak. Hmm. Ha, contoh ataupun dia menghadapi penyakit yang disembunyikan. Ya. Yeah. Ya, dia ni menghadapi uh, waktu itu mungkin kita akan beritahu dalam keadaan dia pun tidak mahu orang mengetahui akan penyakitnya. Kita pun memaklumkan si fulan bin si fulan sakit dengan sakit demikian doakan kita doakan dia dalam solat hajat nanti hmm. selesai kita doa maka pada saat ketika itu kita telah memberikan keaiban pada dirinya maka itu perlu untuk disembunyikan secara umumnya kalau disebut dengan jenis-jenis doa ni yang perlu disembunyikan jika sekiranya ia boleh membawa keaiban ke kepada orang yang kita doakan secara terang-terangan itu Allah hmm. Allah hmm. baik uh, cumanya kalau suami-suami doa <coughs> lepas solat subuh tadi kan senyap-senyap tu akak-akak cakap Uh, baca kuat-kuat Takut lain pula doanya Ya okay. uh, Ya Allah Lembutkanlah hati isteri aku untuk ha Baik <laughs> Lain tak Ustaz Gurau Ustaz ya. Tapi ada satu doa yang menarik juga Haa -ha, uh, Ada satu ayat uh, Saya ke uh, Apa ni Yang saya teringat dalam surah Ali Imran Ayat 83 Doa apa tu Ustaz Dia ayat ni sebenarnya ayat pelembut uh, Haa Istilahnya Sebab ada kisah Kalau dibaca dalam Haa uh, apa ni catatan daripada Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya yeah, Jami' li ahkam ah al-Quran dan begitu juga Imam uh, apa ni Ibnu Katsir dalam tafsir Al-Quranil Azim itu kita akan dapat di riwayat agak berapa tu ustaz tu nak cantik <laughs> ni jadi pada ayat uh, surah Ali Imran ayat 83 itu Allah menyebut afa ghayri dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi tawau wa karahu wa ilaihi yurjaun jadi uh, Ayat itu sebenarnya ayat untuk melembutkan ataupun menjinakkan binatang oh. yang ketika itu berlaku di bumi Madinah. Yeah. Jadi pada saat tersebut Seorang sahabat tengok ada binatang yang liar tadi menakutkan penduduk yang ada akhirnya dibaca ayat tersebut dia menjadi jinak maka para ulama mengambil uh, uh, uh. dalil daripada perbuatan tersebut supaya diamalkan nak melembutkan hati anak yang keras degil yeah. bacalah di air ataupun pada saat yang serupa baca di telinganya di saat tidurnya uh, uh. begitulah juga sebaliknya seorang yeah, yeah. suami yang degil seorang isteri yang degil yeah, lah. dan siapapun yang berada bersama dengan kita boleh cuba dan usahakan amalan tersebut mudah-mudahan ada kebaikan Betul. daripada apa yang dilakukan itu Allah Al-Quran itu sendiri ada banyak kebaikan Subhanallah Baik Ustaz, lagi dan lagi kita akan bincangkan Tentang topik kita hari ini Berkaitan dengan sembunyikan doa Jadi jangan ke mana-mana para watak sekalian Terus bersama kami Tanyalah Ustaz Biar tahu Jangan keliru tidak kira di mana sahaja anda berada ketika ini. Terima kasih kerana terus menonton Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Dipahamkan ada sahabat-sahabat Tanyalah Ustaz pada pagi ini menonton dari Singapura. Ada juga sahabat-sahabat dari Brunei bahkan ada juga di Indonesia. Terima kasih kerana terus bersama dengan kami. Dan hari ini Alhamdulillah kita dapatkan manfaat, dapatkan ilmu berkaitan dengan hadis dan amalan iaitu sembunyikan doa bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Firdaus subuhhi. Baiklah ustaz. Um satu demi satu ustaz kongsikan. Satu yang yang saya tertarik itu bagaimana ustaz sempat juga uh, kongsikan ada satu doa yang kita boleh amalkan Ustaz ya untuk melembutkan hati. Saya nak kena amalkan balik nanti ya. Uh, cuman, ah cuma <laughs> cumanya ustaz Izudin ni di Facebook. Um katanya doa orang mukmin akan diaminkan oleh para malaikat jika berdoa untuk orang mukmin yang lain. Adakah doa tersebut perlu dibaca secara jahar ataupun jelas ataupun secara sir iaitu ketika sujud? Okey baik terima kasih kepada Muhammad Izuddin atas soalan yang dikemukakan memang doa kita terhadap saudara kita dalam keadaan dia tidak mengetahui tidak bersama mm -hmm. dengan kita itu akan mm -hmm dikabulkan uh, ataupun akan diaminkan oleh para malaikatullah itu telah pun jelas daripada hadis riwayat daripada Imam Muslim. Uh, soalnya dalam keadaan ke ataupun dalam keadaan sir? Ya. Maksudnya dalam keadaan perlahan ke ataupun di dalam keadaan kuat? Hmm. Uh, apa matlamat kita baca dalam kadar yang kuat? Ketika kita sujud pada Allah, betul lah dalam hadis Nabi SAW, sallallahu alaihi wasallam Rasulullah mengatakan aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun fa du'a. Jarak yang paling hampir di antara seorang hamba itu dengan Allah ialah ketika sujud, ya. Dan perbanyakkan untuk memohon doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pada saat ketika itu lebih aula dan lebih utama kita mohonlah dalam kadar yeah. tadi uh, dalam al-Quran sendiri Allah sebut tadarru'a wa khufya. Ud'u yeah. Rabbakum tadarruan wa khufya. Berdoalah kamu kepada Tuhan kamu itu dalam keadaan tadarru'. Tadarru' ni benar-benar kita mengharap. Ya. Yeah. Ilhah fi doa. Maksudnya kita benar-benar menuntut pada Allah Subhanahu wa taala agar doa kita itu dikabulkan. Jadi kalau nak doa kita dikabulkan kita kena faham. kadang-kadang ya. kita doa tak faham. Nah, itu masalah utama kita satu. Kita menghayati ustaz ya. Dan menghayati akan doa tersebut kan Rasulullah sebut "Udza ya. Allah wa antum" Doa yeah, yeah. doalah kamu kepada Allah Sedang kamu yakin Allah akan mengkabulkan Artinya kita kena faham Dan kita bersungguh dengan doa tersebut Dan yang kedua khufiyah Yaitulah mm -hmm. dengan cara menyembunyikan Maka itu lebih aula untuk dibaca Ketika berada dalam keadaan sujud Apatah lagi ketika mm -hmm. beramai-ramai yeah. Buat solat hajat Contohnya di masjid Nak sembahyang secara bersendirian Silakan Buat secara bersendirian Tiba-tiba waktu sujud tu dibaca dengan kuat Kawan sebelah tadi tengah solat itu <laughs> pun terganggu dengan bacaan tersebut Boleh tahu pula doa dia apa ha, dia doa ya? Kau doa Doa begitu untuk siapa tu tadi tekan contoh. Ya. Jadi doa-doa tu kan di rahsia antara yeah, manusia yeah. dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa pun dia tidak menjadi masalah tetapi lebih utamanya hmm. itu adalah dengan kita menyembunyikan doa tersebut itu adalah lebih baik. Lebih baik. Uh, sebab ketika kita ber beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala macam sayalah hmm. dengan apa ni dai uh, apa ni uh, pada saat yang serupa saya bercakap adakah saya bercakap dengan kuat? pastinya saya akan bercakap dengan perlahan dan yeah. begitulah kita dengan Allah adab dengan Allah Subhanahu yeah. wa taala sehingga ada di kalangan para sahabat dalam peperangan Uhud ketika itu mm -mm. jadi ada para sahabat ketika itu dia mengaminkan ataupun mohon doa pada Allah tu mm. ya Allah bantulah kami dengan perkataan yang kuat Rasulullah dengar Rasulullah kata irba'u ayyuhannas irba'u ala anfusikum Wahai manusia rendahkan akan doa yang kamu pohon pada diri kamu fa in fa antum la tad'una asamma wala ghaiba jadi sesungguhnya kamu tidaklah berdoa kepada sesuatu yang asam yang pekak hmm. dan juga sesuatu yang tidak ada bersama dengan kamu innahu yeah. ma'akum yeah. sesungguhnya Allah, itu, Allah bersama itu bersama dengan kamu mohonlah doa pada Allah cuma di situ ada perbincangan dan perbahasan Di kalangan para ulama Ya yang mungkin nanti kita akan bahaskan perbicaraan Baik. ini Jika ada masa yang Insya uh, Insya terluang Allah. Kita akan bicara Insya Baik insyaAllah Ustaz, cumanya ada satu soalan Yang saya nak mewakili para penonton di luar sana Mutakhir ini ialah kita semua sedia maklumlah Boleh dikatakan ramai yang ada media sosial Bahkan saya yakin yang menonton ini pun Ramai juga sahabat-sahabat yang ada Facebook Uh, Instagram ada juga sahabat-sahabat sekarang ni ada TikTok Ustaz subhanallah ah uh, cuma nya dizahirkan doa di Facebook uh, di Facebook tu selalunya dia akan tunjuk Ayat-ayat uh, dah buat karangan lah Doa untuk uh, sahabat-sahabatnya Untuk uh, ahli keluarganya Suaminya, isterinya TikTok pula lagi dahsyat Ustaz Dia rakam video tunjuk tangan dia macam ni Rakam mukanya macam tu kan Teks doa tu dia tulis boleh ke doa macam tu ustaz kita zahirkan di laman sosial baik terima kasih atas soalan tersebut ya. Uh, dia berubahnya taghayyur zaman bitaghayyur ahkam wal makan kan dalam satu kaedah dia kata berubahnya sesuatu hukum itu dia mengikut kepada situasi keadaan uh -uh. dan juga masa perubahan masa pada hari ini dia berbeza dengan masa-masa yang lalu betul uh, doa yang dilakukan semuanya itu adalah merupakan salah satu dakwah yang kita laksanakan uh -uh. Allah sebut uh, di dalam uh, al-Quranul Karim uh, supaya kita berdakwah uh, kepada manusia itu uh, apa ni uh, mauizatil hasanah kan uh -uh. Uh, dalam keadaan bil dan mauizatil hasanah. Hmm. Jadi Allah minta supaya kita ber ber melakukan dengan cara hikmah bijaksana hikmah. dan juga yeah. mauizah dengan cara tauladan yang terbaik. Baik, isunya di saat ketika dia berdoa di laman-laman sosial dengan meletakkan gambarnya, mengangkat tangan dan kemudian mencatat saya doakan kepada kamu yang pergi menunaikan umrah hmm. sebagai contohnya. Yeah. Nah, doa sekian saya telah pun mohon doa di hadapan Kaabah, sekian, okay. sekian sekian sekian. Soalannya boleh ataupun tidak? Ya. Yeah tidak ada satu pun hadis yang menyatakan tentang larangan tersebut ah. tetapi dalam uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan uh, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Muslim muttafaqun alaih daripada Saidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu hmm. Rasulullah bersabda innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawaa sama kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi ila akhir al hadis jadi dalam hadis tersebut rasulullah kata adapun setiap amalan itu dasarnya adalah hmm. niat yang ada pada dirinya barang siapa yang melakukan kerana Allah dan Rasul dia akan dapat kerana Allah dan juga Rasul. Mm. Jadi saya buat tadi itu tujuannya supaya nanti kadang-kadang ada orang dia kata ustaz ni dah doakan saya ataupun tidak. Yeah. Maka kalau niatnya tadi untuk memberitahu kepada teman-temannya dah doa mm -mm. maka pada saat yang serupa dia dapat pahala sebab dasarnya tadi niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau niat tadi untuk mengejek yeah. ataupun niat untuk menyakiti orang, saya doakan dia ni sekian-sekian kawan tak kahwin lagi. Tiba-tiba mm -mm. kita doakan Allah orang tahu Dahlah usianya 40 tahun hmm. Ataupun usia 50 tahun Waktu itu kita pun tulis catat Saya doakan dia Supaya cepat Allah Jadi saat ketika itu Dia terasa dengan hal tersebut hmm. Mungkin menyakitkan jiwanya Yang dia tahu pun Memang dia buat itu sebenarnya hmm. Nak memberikan Bukan satu gurauan Tapi hmm. nak menyakitkan hati sahabat maka rugilah dengan catatan doa walaupun namanya doa ya. tapi pada saat yang serupa dia adalah merupakan satu kerugian kerana Allah sebut dalam al-Quran ya ya ayyuhallazina amanu la tubattilu sadaqatikum bil manni wal walaza walaupun Allah bercerita tentang soal sedekah tapi ia merupakan ibadah apa pun ibadah kita lakukan tujuannya adalah bil manni kita Aa. nak mengungkit-ungkit satu dan yang kedua adalah untuk menyakiti seseorang maka dibatalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dari sudut pahalanya itu Aa. Allah Allah. Baik, baik, baik Bukan apa Ustaz Saya tanya tu Sebab tengok dekat TikTok Ada yang buat video ya, Ku doakan kau bahagia Cik lah ha. um, ayat tu kan <laughs> Okey Ustaz Soalan dari Mas Niza ha, ah, Sahabat kita di Facebook ni ah, Katanya ada Apakah boleh untuk kita ber... Uh, Maafkan saya, Mas Seripah. Mas Seripah Nur Jama'in katanya, apakah boleh untuk kita berdoa dalam hati dan adakah lintasan ataupun hasrat hati pada saudara kita itu merupakan doa yang kita sembunyikan daripadanya? adakah boleh lintasan hati itu jadi doa? Okay, terima kasih kepada Puan Mas Seripah Nur Jama'in. Hmm. atas soalan tersebut apakah lintasan hati itu juga dianggap memohon doa kepada ah, ah, ah. Allah Subhanahu wa taala satu tindakan ataupun satu perkara yang kita tidak mampu untuk menahan adalah hati kita. Allah. Dia nak bercakap apa, hati akan sentiasa betul, berbicara. Pagi ini pun mungkin kita bersama <gul> tapi hati kita dah pergi ke tempat lain pun <gul> mungkin <gul> boleh berlaku demikian. Sebab kita tak boleh nak kawal benda tersebut. <gul> Bagaimana pula dengan kata-kata tersebut? Dan yeah. ini kan disebut oleh Nabi SAW. Inna Allah la yanzuru ila suarikum wa la ila jisamikum. Walakin yang zuru ila kulubikum <gul> <gul> wa <gul> amalikum. Aku makan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sesungguhnya Allah Taala tidak melihat kepada kamu akan rupa bentuk kamu Cantik, indah dan sebagainya Sehat, kegemuk dan sebagainya Dan juga tidak melihat kepada anggota jasad kamu Akan tapi apa yang Allah tengok? Allah tengok pada hati kamu Dan Allah juga akan melihat kepada amalan yang kamu lakukan Maka bicara-bicara hati ini Allah dengar tak? Jawapannya Allah tetap akan mendengar Bicara hati tersebut maka apakah dia dianggap sebagai doa memanglah seafdal doa ni kita kena keluarkan betul macam saya duduklah bersama dengan hmm. uh, sahabat-sahabat teman-teman hmm. termasuk dai hantar yang berada hmm. sebelah hmm. dai hantar faham tak apa yang saya nak sampaikan kalau hati saya berbicara oh tak faham sudah tentu saya, tak, tak, tak faham hmm. dia duduk pandang mata je dah tengok <laughs> boleh tak berbicara oh saya faham saya faham apa <laughs> yang kamu itu memang hebat sungguh tapi <laughs> tak ada manusia yang boleh nak menghukum hati seseorang hmm. maka adab kita dengan Allah Subhanahuwataala talafus ia kita melafazkan perkataan yang kita tuturkan itu sebagai tanda kita bersungguh dalam memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma soalan tadi Puan Masrifah timbulkan apakah dengan hati juga boleh? Jawapannya Allah mendengar dan Allah melihat uh, sehingga kan ada dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah kata ana inda dhanni 'abdi bi. Sesungguhnya aku di sisi sangkaan hamba aku terhadap diriku. Hmm. Fa in zakarani fi nafsi Zakarathu fi fa iza zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsihi. Jika sekiranya dia menyebut akan diriku pada dirinya, maka aku oh. juga akan menyebut dirinya dalam diriku. Itu kan disebut ni. Yeah. Allah yeah. Subhanahu Wa Taala artinya bicara hati tetap didengari oleh Allah yeah. Subhanahu Wa Taala. Cuma cara terbaik dengan kita melafazkan. Sikit ustaz sebelum kita rehat ni, katakanlah kalau saya bawa kereta, tiba-tiba nak membantu orang yang susah di tepi jalan. Mungkin keretanya ataupun motornya rosak Saya mendoakan Ya Allah Permudahkanlah urusan beliau Adakah itu dikira sebagai doa Kepada sahabat Macam yang kita bicarakan hari ini Dia termasuk dalam doa kita Kepada sahabat saudara kita Yang Masya ketika Allah. itu sedang ditimpa Dengan kepayahan dan kesusahan tersebut Baik, baik Itu dia Kenapa saya tanya Itulah yang kita boleh amalkan Nantikan selepas ini Ada lagi yang kita akan Sembang-sembangkan dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu Jangan keliru Para hadirin sekalian, perasan atau tidak, uh, setiap hari pasti kita akan berdepan dengan pelbagai persoalan. Mungkin ada yang uh, dah lama tertanya-tanya tu kan. Ataupun mungkin juga uh, ada kebingungan ataupun ketidakfahaman yang kita hadapi, tapi semua pencerahan tersebut dan jawapannya ada dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Dan hari ini kita bicarakan tentang sembunyikan doa dalam topik besar kita hadis dan amalan bersama dengan al-Fadil Ustaz Firdaus Subhi, Baiklah, uh, terus tanyakan soalan, terus ajukan soalan kita akan raikan. Seperti mana soalan daripada sahabat kita ni Ustaz? Uh, Jura Azlin di Facebook uh, kata Jura yang pertama, apakah tata cara doa ataupun mungkin adab yang betul, perlukan satu persatu nama disebut ketika berdoa ataupun cukup sekadar doa ini buat seluruh umat Nabi Muhammad SAW uh, nak spesifik ke uh, Ustaz? Yang kedua apakah ganjaran dan keistimewaan bagi mereka yang selalu mendoakan tanpa pengetahuan orang lain, Besar mana ganjarannya tu? Ustaz. baik uh, terima kasih kepada Puan Jura Azlin, Sofian yang hmm. pertama berkaitan tentang apakah tata cara doa yang betul, perlukah satu persatu disebut ketika kita memohon doa si hamim, syiful hamim, dan sebagainya. Hmm, hmm, hmm. Baik, uh, kalau kita melihat di dalam kitab Al-Askar, catatan daripada Imamin Nawawi rahimahullah, dia oh. membicarakan tentang soal adab doa, adab-adab ketika nak berdoa di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan dapati oh. antaranya disebut yang pertama ambil wuduklah terlebih dahulu. Oh. Dan itu sebenarnya ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Baginda sallallahu alaihi wasallam mendoakan seorang sahabat yang bernama Ubaid ibn Abi Amir, Ubaid Abi Amir, ya. Ya, jadi disebut Allahumma ghafir li ubaid, bin ya. Ya Allah, Ubaid ibn Amir, ya Allah ampunkanlah dosa Ubaid ibn Amir. Waktu itu Rasulullah mengambil wuduk terlebih dahulu, oh ambil wuduk dulu, dan kemudian yang kedua pada saat yang serupa Rasulullah pun mengangkat tangan wa rafa'a ayadai Rasulullah mengangkat tangan dan doa pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab wuduk ni ada satu kelebihan yang khusus. Mm hmm. Yang kedua, saat ketika nak memohon doa, afdalnya kita doa menghadap kiblat. Ya tak apa nak doa di mana sahaja Allah boleh saja ya. Yeah. Tapi bayangkan tuan-tuan apa ni para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kalau kita berbicara dengan seseorang tiba-tiba kita membelakangkan dirinya, agak-agak diambil perhatian ataupun tidak? Itu namanya tak beradab. Betul. Uh, uh, saya nak tanyalah kepada encik tengok-tengok dia pandang tempat lain jadi pada saat ketika itu maka ia merupakan adab yang tidak baik lah dan belum tentu lagi akan diterima permohonan ketika itu bagaimana pula dengan Allah jadi Allah minta kepada kita untuk mengadap ke arah kiblat kita doa ke arah kiblat itu adalah lebih aula dan lebih utama dalam situasi kita ada pilihan lah tapi kalau dalam kereta nak mengadap kiblat macam mana tengah pandu ke belakang sebagai contoh tadi Betul juga. macam uh, ada yang hadari dok cerita nampak orang berada kesusahan saya pun doa akhirnya arah-arah kiblat tak, tak itu tidak satu perkara yang tidak wajar akan merosakkan ataupun akan memberikan mudarat kepada betul, kita. Betul, betul. Baik, kemudian yang ketiga antara perkara yang boleh dilakukan ketika memohon doa pada Allah Subhanahu wa taala ialah dengan cara kita memuji Allah terlebih dahulu. Ah. Ya, itu mestilah kita lakukan. Ya, kulil hamdulillah. Allah menyebut katakanlah pujian pada Allah sebab setiap nikmat yang kita perolehi bukan datang daripada kita nikmat yang kita perolehi sihat kita, kayanya kita, Allah luaskan rezeki dalam kehidupan kita, apa lagi kebahagiaan yang kita perolehi, semuanya Baik. adalah nikmat daripada Allah. Sebab tu para imam akan memulakan doa alhamdulillahirabbil alamin. Bukan sekadar para imam. Para penulis dahulu ulama Betul. dia akan menulis kitab atau penulisan kitab, -kitab mereka, ya? pada kitab ha -ha. mereka tu Muka'dimahnya, Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam. Ah ha, jadi itu yang yang pertama, ya. jangan terus kita minta pada Allah tiba-tiba tak ada puji Allah Subhanahu hmm. Wa Ta'ala mukadimah kan begitu buat surat surat rasmi betul, pun betul, betul. kita akan puji dulu orang yang susunan-susunannya tu susunan itu ha -ha. jangan puji di akhir yeah. tapi puji di awal supaya diambil perhatian dengan tuntutan kita begitulah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan sebenarnya banyak lagi perkara tersebut yeah, yeah. Ha, jadi mungkin nanti kalau ada masa kita akan perincikan tentang hal tersebut jadi itu di antaranya yeah. dan selain daripada itu mulakan doa itu untuk diri terlebih dahulu sebelum kita memohon doa untuk orang lain ha itu juga ada disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam barulah kita doa untuk orang lain doa tadi itu ke spesifik ustaz uh -huh. ada 600 sahabat dan juga teman kita yang minta doa pada yeah, kita betul. kita pun sebut satu nak sebutkan satu persatu satu, ke? Uh -huh. satu jam setengah <laughs> itu pun belum tentu habis ke tidak dia kata nak minta nama penuh <laughs> kalau yang ada tansri nama tansri tu itu jangan lupa Dato' Datin, <laughs> datuk <Seri laughs> Sri dan sebagainya uh -huh. kena sebut pangkat tersebut uh -huh. jadi makan masa yang lama cukup dengan niat kita yeah. mendoakan orang-orang yang kita kehendaki seperti Baik. mana dalam Al-Qur'an hmm. Allah minta supaya kita doakan orang lain. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah ya Tuhan kami ampunkan dosa kami hmm. dan saudara-saudara kami yang telah mendahului iman mereka daripada kami itu hmm. dengan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa saudara kami? Banyak. Betul. saudara saudara kita yang telah pun meninggalkan kita itu hmm. begitu ramai sekali. Cukup dengan doa tersebut sudah pun memberikan makna daripada permohonan hmm. yang kita pohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ganjaran dan keistimewaan bagi mereka yang selalu mendoakan tanpa diketahui orang lain. Subhanallah. Jadikan ia sebagai satu amalan dan kebiasaan dalam hidup kita supaya kita mendoakan orang lain. Hmm. Sebab itu di antara salah satu kaedah kita membantu saudara kita yeah. dalam keadaan kita tidak mampu untuk memberikan uh, bantuan dalam bentuk material, maka itu juga adalah salah satu bantuan yang dituntut di dalam Islam. Dan tadi saya telah pun sebutkan dalam hadis Rasulullah kata wallahu fi auni al abdi maka al abdu fi auni akhi. Kalau kita nak minta nak dapatkan bantuan daripada Allah, kita bantu saudara kita. Selagi kita membantu saudara kita, hmm. maka pada saat ketika itu Allah akan membantu kita. Bahkan hadis yang lain Rasulullah hmm. kata ibghuni fi dhu'afa fa innama saruna wa turzakuna bi dhu'afaikum. Kenapa Rasulullah suka dengan orang-orang yang miskin? Ya. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka dengan orang-orang yang lemah? Ya. Sebab dalam diri orang yang lemah sebenarnya mereka menerima kita dalam kehidupan mereka hakikatnya itu adalah merupakan tempat untuk kita mendapat rezeki daripada Allah dan bantuan daripada hmm. Allah Subhanahu wa taala memang jiwa kita kalau jumpa dengan orang miskin halah kenapa lah hidup bersama dengan orang miskin menyusahkan aku hakikatnya dia tidak menyusahkan yeah. tapi yeah. sebaliknya nak menambahkan rezeki dan juga bantuan serta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar tu dia ah cuman usas <tuh> normadiah pula ni ada satu soalan yang bagus juga kita bawakan katanya adakah doa-doa yang tersembunyi sahaja akan dimakbulkan Allah uh, adakah ia lebih powerful buat kata orang kampung saya terlalu intan Baik, terima kasih kepada Puan Nurmadiah Abdullah. Uh, apakah doa yang tersembunyi sahaja yang akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Jawapannya tidak. Ha? Ah. Yeah. Ya. Kadang-kadang doa yang tersembunyi Allah tak kabulkan Kalau tadi ada niat-niat yang lain mm -hmm. Sebab dia mesti ada kaitan dengan niat pertama Dan yang kedua Dalam hadis Nabi SAW Rasulullah kata La yazalu da'watul uh, muslim Sentiasalah doa seorang muslim itu Dikabulkan Mel uh, Selagi dia tidak melakukan tiga perkara Yang pertama malam yadu ismin. Mm -hmm. Selagi dia tidak buat dosa Kemudian baru nak doa Saat yeah. ketika melakukan dosa dan berdoa pada Allah Tanpa bertaubat didahului dengan taubat pada Allah Subhanahu Wa Taala doa ni tak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua wala biqati anti rahimin dan yang kedua tidak memutuskan ikatan silaturahim. Uh -huh. antara saudara adik beradik Betul. Uh, ...dua tahun tak pernah berhubung contohnya dalam tempoh masa yang begitu lama dan pada saat yang serupa kitalah merupakan punca yang memutuskan hubungan tersebut uh -huh. kita pun doa pada Allah memang Allah tidak akan kabulkan doa tersebut ya sebab apa kerana dia ada kaitan hubungan kita sesama kita manusia yang diambil berat oleh Allah Subhanahu wa taala putuskan hubungan silaturahim hmm. bergaduh dan bermusuh tanpa bermaafan maka doa ini Allah Subhanahu wa taala tidak kabulkan dan yang ketiga malam yastajil selagi mana dia tidak minta supaya disegerakan doa tersebut uh, uh, uh. jadi Ya Allah dah 5 tahun dah saya doa ni kenapa engkau tak kabulkan aku lagi ni ha, uh, uh. jadi pada saat ketika itu dia marah ataupun dia memiliki sifat buruk sangkanya kepada Allah SWT sedangkan Allah tahu uh, uh. sebab disebut dalam Al-Quran Hakimun Alim Allah tu maha bijaksana Hakim ni apa dia memberikan sesuatu mengikut kebaikan dan juga mengikut keutamaan yang diketahui oleh Allah SWT bila masa yang sesuai untuk Allah berikan kepada seseorang uh. jadi saat ketika ketika itu dia doa dah lama kemudian Allah tak kabulkan lagi macam mana tak dikabulkan tadi banyak sebab dia perlu untuk difikirkan kadang-kadang doa itu tak dikabulkan ada sebab-sebab yang tertentu ya, ya. yang dilakukan muhasabah balik diri maka kalau kita minta supaya disegerakan doa itu juga tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu di antara perkara-perkara yang disebut oleh Nabi ya. sallallahu alaihi wasallam jadi maknanya dalam soalan tersebut apakah hanya doa yang tersembunyi sahaja dikabulkan jawapannya banyak sebab-sebab yang lain yang hmm. mana doa itu juga akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan waktu juga memainkan peranan tadi seperti mana dai hadari kata di 1/3 per pertengahan malam itu Allah sudah pun yeah. berusaha ataupun memberikan ruang kepada kita untuk memohon doa pada Allah hari jumaat ah, sebagai ah, contohnya ah, juga ah. waktu yang mustajab ya untuk Allah Subhanahu wa taala doakan kepada kita Baik, uh, ataupun baik, baik, baik. Allah mengkabulkan permohonan kita itu insyaallah. Saya suka bagi satu situasi ustaz untuk kita nampakkan <coughs> aa, apa sebenarnya maksud daripada soalan-soalan yang mungkin saya nak tanyakan. Jadi saya nak bagi satu situasi ustaz ya. Katalah ada seorang pekerja tu nama dia Hadari bukan nama sebenarnya lah ya. <laughs> dia pergi jumpa bos dia tengah sakit ustaz. Dia pun doa, macam-macam uh, lah dia doa. Ya Allah, kunakanlah kesihatan semula, bos aku ni pulih, bos aku ni dapat keberkatan, rezeki bertambah-tambah, apa semua kan. Tapi sebenarnya niat dia tu bukan untuk itu. Sebenarnya niatnya nak nampakkan dia adalah pekerja yang sangat baik dengan bos. Uh, yang sentiasa ambil berat bos. Jadi, tak ikhlas. Adakah segala doanya yang panjang-panjang tadi tu akan dimakbulkan? Sebab niatnya tak ikhlas. Baik, terima kasih kepada Dain Hadari. Ya, Mudah-mudahan orang lain lah tu. Orang lain, orang lain. Baik. Jadi dalam keadaan demikian, para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita doa kepada teman kita tu. Kalau dalam keadaan tidak ikhlas kita berdoa atas sebab-sebab yang tertentu juga, itu di antara sebab doa tidak dikabulkan oleh Allah, Allah. Subhanahu Wa Taala. Ya, dalam keadaan demikian kita doakan tadi tujuannya adalah semata-mata supaya bos tadi pun melihat dia oh rajin orang lain tak ada doa pada aku padahal masing-masing doa dalam keadaan tersembunyi. Oh. Jadi saat ketika itu kita nak dapatkan pujian daripada perbuatan yang kita lakukan maka sia-sia. Amalan yang kita lakukan seperti mana yang dilakukan oleh golongan munafikin wal iazbillah. Oh. Yang mereka oh. mendudai oh. wa idza qamu ila salati qamu kusala. Pernah berlaku. Oh. Oh. Yuraunannas wala yazkurunallaha illa qalila. Itu disebut dalam surah An-Nisa. Antaranya Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan ciri orang-orang munafik ketika itu nak tunaikan solat malas tapi suka untuk menunjuk-nunjuk amalan yurau dan nas mereka ini suka untuk memperlihatkan kebaikan-kebaikan yang dilakukan salah satu walaupun disebut dengan kalimah hmm. yang umum yeah. tapi macam doa tu satu benda yang baik tapi niatnya tak betul tujuannya yeah. nak riak nak menunjukkan dirinya hebat dan sebagainya supaya dipuji ataupun supaya mendapat sesuatu layanan yang istimewa nanti yang akan diberikan kepadanya naik pangkat ke dan disebut oleh Allah golongan orang munafik itu wala yazkurunallaha illa qalila dia tak pernah pun nak ingat pada Allah melainkan sedikit sahaja waktu-waktu yang dia rasakan perlu waktu itulah ingat, ingat Allah. Allah kalau tak perlu tak ingat doa pada seseorang waktu itu boleh tak saya dapat kebaikan untuk diri saya semuanya kembali kepada dirinya ketika itu maka rugilah amalan Allah. yang dilakukan tadi tidak ikhlas matematik kerana Allah subhanahuwataala dan ini kan hakikat dalam hidup kita surah Al-Mulk. ayat kedua ya, kan ya, ya, ya. Allah sebut allazi khalaqal mauta wal hayatata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Jadi Allah sebut dalam surah Al-Mulk itu Allah jadikan hidup mati hmm. dan juga hidup itu adalah untuk menguji siapa yang terbaik dari sudut amalan tersebut terbaik itu kata Imam al-Qurtubi rahimahullah yang pertama akhlasuhu yang kedua aswabuhu Yang pertama ya ikhlas dan yang kedua tepat dengan syariat yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Baik, baik, baik. Itulah kadang-kadang tu bos paling meriah dapat doa. <laughs> dia dekat bilik meeting. Ya? Uh, baiklah Ustaz. Ada sahabat kita ni, uh, Mat Isa. dia bila tanyakan soalan. Adakah doa-doa para alim ulama secara sembunyi-sembunyi dan doa-doa orang-orang yang dizalimi serta doa seorang ibu tanpa hisap dan akan diangkat dan dimakbulkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala terlebih dahulu dari doa-doa orang-orang yang biasa-biasa ustaz. -biasa. Baik, masya-Allah, uh, terima kasih Puan Fauziah Ahmad Isa uh, atas soalan yang dikemukakan ini. Cuma uh, cumanya bila kita berbicara dalam hal tersebut setiap daripada kita Allah bagi peluang hmm. untuk dikabulkan permohonan doanya kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi ada keistimewaan mereka yang dekat dengan Allah hmm. bila sebut dengan para ulama ini para ulama mereka alim dan mereka beramal dengan ilmunya itu itu adalah orang yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala ya saya kira dulu kita pernah berbicara dalam hadis yang disebut dengan nama waliullah Ha, hidup mereka itu dengan ilmu Betul. dan hidup mereka itu dengan amalan sehingga akhirnya Allah mengatakan inni uhibbu eh, inni uhibbu sesungguhnya aku sang, sayang dan cinta kepadanya bila Allah sayang, segala permohonan-permohonan yang diminta, ya. ya, maka ketika itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oh, ya. Wala in saalani la'utiyanna, wala in apa ni, wala inista'zani la'u'izanna. Oh. Kalau dia minta pada aku, aku akan kabulkan kepadanya dan kalau sekiranya dia minta berlindung kepadaku, aku akan berikan perlindungan kepadanya. Oh. Itu kelebihan orang yang alim dan dia beramal dengan ilmu-ilmunya ketika hmm. itu, Allah berikan satu ke keistimewaan dan kelebihan. Sebab itu, kalau boleh kita jumpa dengan orang alim kita minta doa pada Betul. mereka. Kadang-kadang Hidup kita ni baik bukan dengan sebab hebatnya kita hmm. uh, tetapi dengan sebab doa-doa daripada mereka termasuklah doa daripada seorang ibu yeah. yang tidak ada tapisan daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu bila seorang ibu itu berbicara dan bercakap berhati-hati ketika mendoakan anak-anaknya anak menjadi degil, kadang-kadang doa daripada ibu juga dia juga doanya ha, dia doa dengan doa. sebab di antara doa yang mustajab itu Rasulullah menyebut doaul walid li waladi salah satu di antara tiga doa yang makbul doa seorang bapa kepada anaknya kalau bapa doa kepada anaknya itu sudah dikabulkan ibu lebih lebih-lebih lagi Betul. dalam hadis Rasulullah kan bila hmm. ditanya sahabat siapakah orang yang paling <tuh> perlu didampingi jawabnya ummu tiga kali Rasulullah sebut ibu kamu hmm. ibu kamu ibu kamu Ha, itu di antara perkara yang disebutkan dan satu lagi saya rasa kita akan sambung nanti boleh ha, berkaitan dengan doa orang yang dizalimi. Tersebut. Itulah bila sebut tentang doa daripada ibu tu kadang-kadang dia sebut kat anak dia ustaz. Kamu ni malas macam ayah kamu katanya. Ayahnya Allah juga, Allah. ayahnya kena anaknya pun kena. Allah, <laughs> tak Allah. sebab saya ustaznya. Jadi janganlah doa macam itu para penonton sekalian. Baiklah ustaz, kita akan sambung lagi selepas ini dan para penonton sekalian kita tutup dulu di TV3 dan sambungannya di TV9 sebentar sahaja lagi. Seronok kan? Nantikan sambungannya selepas ini. Tanyalah ustaz, biar tahu jangan keliru. Terima kasih dan terima kasih kerana terus memilih kami sebagai tontonan anda di awal pagi ini Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru Dan Alhamdulillah hari ini para penutup sekalian Kita bawakan topik yang sangat dekat dengan diri kita Aa, Berkaitan dengan hadis dan amalan Sembunyikan Doa Aa, dan dah diperincikan aa, dengan lebih lanjut aa, bersama dengan al fadhil Ustaz Firdaus Subhi sebentar tadi cumanya kali ini kita nak sambung lagi para penonton sekalian Bila Ustaz um, bila sebut tentang doa aa, tadi aa, sebelum kita rehat Ustaz ada bagi hin apa yang kita akan sembang-sembang lagi hmm. ni berkaitan dengan doa orang yang dizalimi dan cantik juga kerana Ali Al-Ali di Facebook kita ni ada kata bagi orang yang dizalimi Apakah bentuk doa yang sesuai untuk dipohon? Adakah boleh didoakan kebinasaan untuk musuh-musuh yang memerangi orang-orang Islam? Ha, mohon pencerahan daripada al fadhil Ustaz. Baik, uh, pertama doa yang pada orang-orang yang dizalimi itu adalah hmm. merupakan doa yang mustajab hmm. uh, dan memanglah di dalam Al-Quran contohnya dalam surah An Nisa Allah hmm. sebut: لا يحب الله الجهر بسوء من القول إلا man zulim. Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyukai Yeah. akan kita mengeluarkan menyebut secara terang-terangan mm. dengan kata-kata yang kotor, kata-kata yeah. yang tidak baik melainkan apabila orang itu dizalimi. Mm -mm. Jadi dalil daripada ayat tersebut itu tidak menjadi masalah untuk mendoakan sesuatu kepada orang yang telah menzalimi dirinya. Baik. Yang kedua dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana riwayat daripada Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu Rasulullah uh, bersabda ittaqi uh, uh, apa ni ittaqi da'wat mazlum mm -mm. takutilah kamu akan doa orang-orang yang dizalimi. Di fainna bainahu wa bainallahi uh, laisa bainahu wa bainallahi hijab jadi tidak ada di antara dirinya dengan Allah itu hijab dan juga penghalang oh. bila disebut dalam hadis tadi da'watil mazlum itu termasuk sama ada muslim ataupun non muslim huh? dan muslim kalau dia dizalimi juga huh? dia doa katakan ya, dia mohon pada Allah Tuhan Allah contohnya kan disebut huh? demikian doa itu juga boleh dikabulkan oleh Allah mengikut kehendak daripada Allah walaupun bukan muslim tak, walaupun bukan muslim hmm. oleh kerana hadis menyebut al mazlum bila sebut yang dizalimi itu mm -hmm. Tidak disebut al-mu'min Kalau Rasulullah sebut Ittaqi da'watal al-mazlumil muslimin Maka al-mazlumil muslimi Maka itu merujuk kepada orang muslim Tapi oleh kerana yang dizalimi itu Tidak disebutkan Sesiapa sahaja ketika dizalimi Doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Baik, yang ketiga mm -hmm. Berkaitan dengan doa tersebut Apakah doa dalam keadaan kita dizalimi ini Kita doakan keburukan kepada saudara kita Itu dibenarkan dalam Islam Ya yeah. Jadi uh, yang menarik ada suatu catatan yang menarik yang uh, apa disebut uh, antaranya oleh Imam Ibn Qasir, yeah. Yeah. Imam Ibn Qasir dalam riwayatnya menyatakan. Tidak menjadi masalah la ba'sabi, ba tidak mengapa untuk mendoakan keburukan kepada orang yang dizalim, orang yang menzaliminya. Mm -hmm. Ah ha, bukan yang dizalimi, mendoakan keburukan kepada orang yang menzalimi seperti mana riwayat daripada uh, Sayyidina uh, Sa'ad uh, Abi Said al hudri mm -hmm. uh, minta maaf Sa'ad Ibn Abi Waqqas. Yeah. Riwayat daripada Imam Al-Bukhari yang ketika itu Sa'ad Ibn Abi Waqqas dilantik pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar. Mm -hmm. uh, ketika itu menjadi uh, governor yang berada di Kufah. Tiba-tiba mm -hmm. ada tuduhan Uh, dia ni tidak elok dari sudut solatnya tak sebab dulu gubernur ni dia mesti syarat dia ni dia rajin untuk menunaikan solat di masjid dan mengimamkan solat ketika itu itu hmm. di antara prasyarat dan kriteria yeah. untuk menentukan kelayakan menjadi seorang gubernur dan dia menunaikan solat tiba-tiba ada aduan daripada kabilah Bani Abs yang disebut hmm. Bani Absin Uh, yang uh, kalau tidak silap namanya Abbas Saadah. Abbas Saadah salah seorang daripada uh, jemaah yang berada di masjid tersebut, dialah rupanya yang telah menyebarkan uh, apa ni hmm. pembohongan dan pemalsuan cerita tersebut kepada Khalifah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Maka Sayyidina Umar telah melucutkan jawatan tersebut dan diganti dengan Sayyidina Muaz bin Jabal untuk menggantikan tempat Sa'ad bin Abi Waqqas. Apa yang berlaku? Sa'ad bin Abi Waqqas kata, "Allahumma in kana hadha kaziba Ya Allah kalau sekiranya yang bercakap itu adalah pembohong kata Saidina uh, Sa'ad ibn uh, apa ni Waqqas radhiyallahu anhu fa'atil umrahu wa atil faqrahu wa lil fitan. itu di antara doa yang disebut ya Allah ya Tuhanku kalaulah sekiranya yang bercakap itu berbohong dan berdusta kau panjangkanlah usianya dan kau jadikanlah dia berterusan berada dalam keadaan miskin dan dedahkanlah dirinya dengan ujian-ujianmu wahai Allah Subhanahu wa taala. Jadi semakin usianya semakin tua waktu itu semakin meningkat dan salah satu di antara perkaranya dihidup dalam keadaan susah dan pada saat yang serupa ketika itu Hidupnya dia suka untuk mengganggu wanita yang lalu lalang. Nampak saja wanita mata dia mengecik apa istilah dia kita ah, mengerlipkan mata Ah mengenyit mata wanita. Mengenyit mata tersebut eh dah semakin tua makin teruk pula perangai ketika itu. Ya, ya. Dan akhirnya dalam riwayat hadis tersebut mengatakan inilah doa yang dipohon oleh Sa'ad ibn Abi Waqqas ke atas diriku. Allahu akbar. Ini orang yang itu berhati-hati. Doa orang yang dizalimi itu adalah doa yang mustajab. Ada satu kisah yang lain Arwa ya, ya. salah seorang wanita yang bernama Arwa itu diriwayatkan oleh ya, Imam ya. Muslim. Ya. Yang ketika itu dia telah mengatakan kepada Tuan Hakim bahawa uh, ada seorang daripada sahabatnya itu dia telah mengambil tanah yang dimiliki. Sebab dia berkongsi tanah itu, dia kata telah mengambil lebih. Jadi akhirnya pada saat tersebut, uh, sahabat yang dizalimi tadi, dia pun berdoa kepada Allah. Allahumma inkanat kazibatan. Ya Allah sekiranya wanita tersebut itu berbohong dengan kata-katanya, maka Ya Allah fa'ami basaraha. Kau kau apa ni jadikanlah matanya itu buta Allah. dan bunuhlah dia di buminya fi ardiha. Maksudnya di kebunnya. Dan ditakdirkan ketika itu matanya buta tak dapat nak melihat, dia berjalan di kebunnya, dia terjatuh dalam satu lubang dan akhirnya mati dalam lubang tersebut. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini doa ya, orang ya. yang dizalimi. Baik, jadi dalam hal yang demikian boleh tak? Jawapannya boleh. Tapi apa ni Imam Ibnu Katsir dalam tafsir ayat oh, yang ya. saya bicarakan tadi kata Imam Ibnu Katsir Cuma lebih aulanya kita doakanlah dengan kebaikan dan bersabar. Yeah. Ha, kita doalah dengan kebaikan ha, dan itulah termasuk dalam soalan tadi yang dikemukakan, uh, uh, uh. bagaimana doa kalau perang psikologi dengan pihak musuh ataupun yeah. berlakunya peperangan, maka boleh tak dalam Islam tidak menjadi masalah jika sekiranya ia memberikan kebaikan kepada Islam itu sendiri seperti mana doa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam di saat ketika umat Islam semakin tertekan dengan berlakunya peperangan peperangan badar waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa SAW. kepada Allah Subhanahu wa taala Allahumma in tahlik hadhihi al-isabah lan abada ya Allah jika sekiranya kamu tidak hancurkan kumpulan pihak musuh ini maka kamu tidak akan disembah selama-lamanya. Jadi waktu itu Rasulullah mendoakan dengan kehancuran kepada mereka dan ada dalam doa-doa yang lainnya Rasulullah mohon satu persatu nama kabilah-kabilah yang tertentu agar dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala cuma nya hmm. pada saat yang serupa juga tidak menjadi masalah jika sekiranya ada jalan dan ruang untuk berdakwah masih lagi terbuka kita doakanlah kepada mereka kebaikan seperti mana ketika Rasulullah berada di Taif, Rasulullah dibaling dengan batu Betul. tapi ruang untuk berdakwah masih lagi terbuka dan yeah. tidak lagi berada dalam keadaan darurah ketika itu hmm. maka Rasulullah berdoa kepada Allah Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun ya, ya Allah kamu dikala hidayah kepada kaumku sesungguhnya mereka belum lagi mengetahui akan dakwah yang akan yang akan aku bawakan kepada mereka. Allahu akbar. Didoakan dengan doa yang baik Ustaz yeah. ya. Allahu akbar. Mengikut kitab Rahiqul Maktum karya Syekh Safi Rahman bagaimana Nabi berdakwah 10 hari dan 10 hari tersebut dimaki, hamun dan dilemparkan batu-batu. Allahu akbar. Nabi tetap berdoa dengan doa yang baik. Pak Ustaz Uh, saya teringin nak tanya soalan ni Ustaz uh, Yelah, ramai yang terfikir juga sebenarnya ni Saya mewakili para penonton di luar sana Kita bicara tentang sembunyikan doa Tapi ada yang takut nak berdoa Ataupun terus putus asa nak berdoa Sebab atas alasan katanya Saya ni banyak dosa Ustaz Bolehkah kita beranggapan demikian? Baik uh, terima kasih atas uh, soalan hmm. tersebut. Jadi disebabkan banyak dosa kita menyesal. Jadi kita malu nak memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha Pengampun. Innallaha Ghafurur Rahim. Kalimah Ghafur itu sirah mubalaghah yang memberikan maksud Allah banyak mengampunkan dosa kita. Itu pertama. Dan yang kedua memang hakikat sebagai seorang manusia ni dia tak akan lari daripada dosa. Kalau manusia tak buat dosa itu namanya malaikat. Malaikat memang tidak pernah melakukan dosa kerana Allah menyebutkan dalam Al-Quran la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun dan dia tidak pernah melakukan maksiat atau perintah yang Allah perintahkan pada mereka dan mereka lakukan. Apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi manusia kalau tak buat dosa Allah hapuskan kita. Dan itu disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laula tuznibun hadis riwayat daripada Imam Muslim. Laula tuznibun la zahaballahu bikum walaja'a biqaumin yuznibuna wa yastaghfirunahu fayaghfir lahum atau kama qala an sallallahu alaihi wasallam Rasulullah Allah. bersabda kalaulah sekiranya kamu tak buat dosa nescaya Allah akan menghapuskan kamu daripada muka bumi ini la zahaballahu bikum Allah bawa pergi kamu ertinya Allah hilangkan kita hmm. walaja'a biqaumin dan nescaya akan datang satu kaum yang lain yang mereka melakukan dosa tetapi mereka ingat bahawa dirinya adalah hamba kepada Allah lantas mereka bertaubat dan memohon ampun kepada Allah Allah ampunkan dosa mereka jadi hakikat kita tak boleh lepas daripada melakukan dosa. Kadang-kadang dosa yang kita buat tu dosa bukan dosa kecil, ya. tapi dosa yang kita buat dosa besar. Maka mintalah mohon pada Allah, la ta'asu min rahmatillah. Janganlah kamu berputus asa daripada rahmat dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Pengampun, Allah menerima taubat kepada orang-orang yang memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan segala uh, permohonan dan uh, apa, apa ni permohonan ampun kita kepada Allah itu akan didengar oleh Allah dan Allah akan mengampunkan dosa kita insya-Allah. Ah itu dia <tuh> jadi para putus sekalian jangan ada rasa walaupun sedikit pun Allah makbul ke doa aku ni ah, Jangan risau Teruskan berdoa Teruskan berharap kepada Allah Subhanahu SWT Bila Ustaz Kejap je lagi Saya nak tanya kepada Al-Fadhil Ustaz Tentang ada yang mengungkit doa ni Ah, Boleh ke tidak mengungkit Boleh Ustaz ya InsyaAllah Nantikan selepas ini Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru fast biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah kami telah lama bertapak berdiri teguh di sini atas sokongan dan juga tontonan anda semua. Terima kasih diucapkan kredit kepada anda semua para penonton tanyalah ustaz dan hari ini alhamdulillah kita bawakan topik hadis dan amalan hmm. iaitu sembunyikan doa bersama dengan al fadhil Ustaz Firdaus Subhi. Baiklah ustaz, kalau tengok masa ni di Kedah macam kalau bola sepak ni hujung-hujung dah minit ke 80 dah ni, hujung-hujung hmm. ustaz ya. Uh, tak lama Negasi, lagi. Ya? oh oh, itulah as tak lama lagi pengadil akan tiup wisel penamat ni. cubanya uh, uh, nak nak ajak semua ni para penonton sekalian insyaallah mudah-mudahan dipermudahkan urusan. Ayuh sama-sama kita pelajari dan fahami kitab suci Al-Quran melalui rancangan My Quran Time setiap hari jam 12:30 hari di TV9 juga di saluran Astro 149. Ha, jangan lupa Al-Quran itu adalah hudan petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Bella Ustaz, kita nak sambung perbincangan kita. Ada orang, dia mengungkit Ustaz. Ah, bila seorang tu dah berjaya, dia pergi jumpa. Engkau ni sombong dengan aku katanya. Kalau kau nak tahu, engkau berjaya ni sebab aku yang doakan kau dulu. Diam-diam. Boleh ke kita ungkit doa tu Ustaz? Subhanallah. para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ini juga di antara salah satu sikap yang Allah Subhanahu Wa Taala uji ke atas uh, manusia yeah. secara umumnya uh, uh, uh. antaranya bila kita bergaduh time tu kita akan sebut <laughs> satu persatu bila kita bermusuh diukit balik ya kalau ungkit itu masih lagi kira dalam kadar yang rendah lah. Kalau lebih daripada itu mungkin lebih teruk. Tapi salah satunya adalah mengungkit menyebut akan perkataan tersebut. Jadi bagaimana dengan apa yang telah dia lakukan rugi Tadi dalam ayat suci Al-Quran yang saya telah pun bacakan. Allah sebut wahai orang-orang yang beriman ya ayuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal Janganlah kamu batalkan sedekah kamu itu dengan mengungkit dan juga menyakiti. Maknanya bukan hanya sekadar pada sedekah, pada apapun amalan-amalan yang kita lakukan bahkan dalam hadis riwayat daripada Imam Muslim hmm mm, mm. baginda sallallahu alaihi wasallam, alaihi wasallam. Mengatakan, la yadkhulul jannata uh, salasah Rasulullah mm, mm. mengatakan tidak akan masuk dalam syurga ni tiga golongan yang pertama golongan al akuli walidai iaitu seorang manusia yang menderhaka kepada kedua ayah dan juga mm, ibunya mm, mm. dan yang kedua Mu mudminul khamri orang yang hidupnya suka minum untuk arak. minum arak mm, mm. dan yang ketiga al mannan lima aata Iaitulah orang yang hidupnya suka Untuk mengungkit dengan apa yang telah dia beri Doa pun sesuatu yang diberi. ya. beri ya. Dia bagi dah doa tu Kau tahu tak Waktu kau dulu miskin Aku lah yang doa pada kau ni Sekarang dah kaya kau sombong Contoh katakan begitu Ataupun dahulu kamu sakit tu 10 tahun kamu sakit Aku setiap kali waktu malam bangkit tu Akulah yang doakan untuk kamu Jadi kamu tak pernah ada rasa perasaan Apa ni baik Contohlah katakan perkataan-perkataan tu Semuanya diungkit Dan diperkatakan maka rugilah dengan perkataan-perkataan tersebut hmm. dan kita takut juga masuk dalam hadis tersebut al-mannan lima ata iaitu orang-orang yang mengungkit terhadap apa yang telah pun diberikan padahal doa tu benda yang baik dan doa dilakukan. benda yang baik sedekah pun benda yang baik ya, ya. tapi pada saat yang serupa kerana silapnya dia mengungkit ha, ya. akhirnya merugikan apa yang telah pun diberikan dan dilakukan yeah. kebaikan tersebut. Sebab itu kita kena sucikan jiwa kita, jangan jadi manusia yang suka untuk mengungkit, apatah lagi pasangan suami isteri ini lagilah. Ya, yeah. yeah. yeah, satu yeah. perkara yang kadang-kadang diungkit, diungkit. Itulah. Tapi kalau ungkit nak mendapatkan hak tidak mengapa. Uh -uh. Uh -uh. Uh, pergi ke mahkamah sebagai contohnya. Yeah. Diungkit balik dulu, uh, betul ke dia ni sekian-sekian-sekian uh, mm -mm. dibuktikan dengan bukti tersebut itu tidak menjadi masalah untuk mendapatkan hak. Yeah. Tapi kalau mengungkit tujuannya adalah untuk menyakiti yeah. orang. Ataupun sesuatu yang tidak memberikan kebaikan, maka itu adalah satu kerugian. Lebih indah tak perlu ungkit lah Ustaz Zain. Ya? Bukan uh, lebih indah, amalan. lebih baik. Lebih kita baik. Tak itu tak yang tak sepatutnya apa. kita lakukan. Baiklah Ustaz, Casey, sahabat kita di Facebook ni katanya. Uh, Assalamualaikum Ustaz dan da'i juga kru. Waalaikumsalam. Ustaz, kita berdoa dan meminta macam-macam daripada Allah. Alhamdulillah Allah permudahkan doa kita. Bolehkah kita bercerita perihal doa kita itu kepada kawan-kawan? Uh, untuk memberikannya semangat supaya tidak uh, tidak putus asa untuk terus berdoa. Sebagai contoh saya faham soalan ini mungkin uh, eh kau kena doa macam ni macam ni. Uh, aku dulu doa macam ni aku dapat. Ah uh, boleh ke kita doa macam tu uh, Bagi tahu macam tu. Baik, dalam terima kasih uh, daripada so, apa ni soalan yang diajukan oleh KC. Terima kasih atas soalan tersebut. Boleh tak kita memberitahu doa yang kita berikan ataupun tips dalam berdoa supaya Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan doa tersebut itu semuanya tidak menjadi masalah dia termasuk dalam bab ta'awun Allah yeah. sebut dalam Al-Quranul Karim mm -hmm. wa ta'awanu alal al birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi Walau, tuan. Tuan. Jadi uh, bantu-membantulah kamu dalam perkara yang membawa kebaikan yeah. Jadi kita bantu tadi itu tujuannya uh -huh. supaya dia akan mendapat sesuatu yang terbaik uh -huh. Dalam cara dan juga adab ketika berdoa sebagai contohnya yeah. Ataupun yang kedua nak bagi semangat Kawan-kawan semua tak datang maklumlah uh -huh. PKP Ataupun uh -huh. sekarang ni nak pergi ke hospital contoh yeah. Yeah. Tak boleh nak hadir, tak boleh nak melawan Akan terasa perkataan tersebut Akhirnya kita buat video call sebagai contoh ada gambar kita Teman-teman jangan bimbang kami semua dah doakan kamu dengan uh, doa yang terbaik bagi kamu mudah-mudahan Allah hmm. Subhanahu wa akan kabulkan. Bagi semangat. Maka okay, itu adalah sesuatu yang terbaik Allah sebut tadi bantu membantu dalam perkara yang baik dan juga takwa kepada Allah dan jangan bantu membantu dalam perkara yang uh, apa ni uh, wala taawanu alal ismi perkara hmm. yang membawa kepada dosa dan juga permusuhan. Jadi jelas hmm. orang Islam mereka yang hidupnya saling bantu membantu dalam apa pun urusan-urusan yang dilakukan semasa hidupnya di muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan mudah-mudahan mereka juga termasuk di antara teman-teman yang soleh nanti akan tarik menarik mereka ini ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala insya-Allah. Insya-Allah itu paling penting. Um ustaz di hujung ni mungkin ustaz boleh kongsikan jugalah uh, ah tapi sebelum tu kita nak raikan ada satu lagi soalan daripada Intan Zurina di uh, Facebook sahabat kita. Katanya, "Ustaz, doa adalah senjata orang mukmin iaitu orang-orang beriman." Ketika peperangan, adakah dibolehkan orang Islam berhimpun dan berdoa secara terbuka sebagai perang psikologi kepada pihak musuh? Ha, macam lakonan pula, boleh ke Ustaz? Baik, terima kasih kepada Intan Zurina atas soalan tersebut. Uh -uh. Boleh tak kita doa secara terbuka? Maka kalau kita melihat dari sudut... Uh, apa yang berlaku dalam kehidupan Nabi sallallahu hmm, alaihi wasallam ialah salallahu. waktu itu internet tidak ada yeah. uh, dia tidak ada seperti mana kita WhatsApp TikTok sekarang ini tapi saat ketika itu Rasulullah berdoa secara terang-terangan dan diaminkan oleh hmm. Uh, hmm. apa ni uh, para sahabat yang bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi uh, wasallam contoh al-inzakwan yeah. ya ada satu nama-nama lah saya terlupa nama kabilah kabilah tersebut hmm. ya Allah kalau laknatlah ke atas kelompok zakwan ke atas ni sahabat dengar dan sahabat riwayatkan doa tersebut sudah tentulah sahabat mengaminkan ya. doa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak lain mereka telah merosakkan ataupun mereka berusaha untuk menghancurkan ajaran Islam itu sendiri. Baik, baik. baik. Ustaz, ini juga mungkin soalan uh, yang saya yakin hmm. para penonton juga tertanya-tanya ustaz. Baik. Jika zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi di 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 di, di zalimi bahkan al-Quran dipersendakan, Nabi melawan semula doa dengan doa yang baik. Baik. Sekarang baru-baru ini Islam dikejutkan dengan ada tokoh politik di Sweden yang membakar al-Quran kemudian menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah kita dibolehkan untuk mendoakan secara terang-terangan doa supaya dibalaskan kezaliman tersebut? Sedangkan Nabi dulu dia doa yang baik-baik, Ustaz, silakan. Baik, terima kasih dalam hal tersebut uh, dia merupakan satu perkara yang tidak pun memberikan masalah kepada kita. Oh. Di saat ketika yang pertamanya kita doa yang baik itu pun baik mudah-mudahan Allah berikan hidayah kepada mereka dan kita adalah merupakan umat yang dizalimi. Jadi Allah sebut secara jelas dalam al-Quran yeah, ya la yuhibbullahul jahra bis minal qauli illa man zulim. Allah tidak menyukai kata-kata yang tidak elok dikeluarkan oleh seseorang melainkan apabila dia dizalimi kita doakan pada mereka itu akan kehancuran maka hmm. sebab apa disebabkan mereka itu bertindak kerana berusaha untuk menghancurkan Islam itu sendiri dengan yeah. apa ni membakar membakar ayat suci al-Quran yeah. sedangkan al-Quran itu adalah merupakan kitab yang tertinggi mm -hmm. yang telah pun diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah menyebut dalam al-Quran wa mayyabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala min orang siapa yang mencari is uh, selain daripada Islam itu tidak akan diterima yeah. oleh Allah Subhanahu wa taala namun dalam keadaan yang demikian itu pada saat tersebut boleh tak jawapannya boleh dan pada saat yang serupa juga boleh pada kita dalam bab untuk berdakwah memberikan penjelasan-penjelasan ya. berkaitan tentang Islam itu sendiri baik, baik, baik Ustaz kadang-kadang mereka melakukan demikian itu kerana kejahilan mereka iya betul, aa, dan kadang-kadang sebab mereka tidak melihat persepsi dan juga hakikat Islam itu sendiri, mm -mm. jadi dakwah kita jugalah atau pekerja kita lah untuk baik. menyebarkan dakwah dan kebaikan tentang Islam baik. itu sendiri itu dia. terima kasih Ustaz atas percerahan itu uh, tersebut um, ni Ustaz, mm. di hujung ni pelan tindakan kita uh, setelah kita berilmu mengenai bagaimana kita ini bagus dan lebih baik dalam sembunyikan doa. Walaupun kita ini menyembunyikan doa, Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha mendengar, Allah memakbulkan dan Allah mendengar setiap rintihan hamba-Nya. Mungkin sebagai pelan tindakan ustaz usah senang kongsikan sesuatu. para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, susun dalam jadual kehidupan kita ada waktu untuk kita memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua carilah waktu-waktu yang mustajab ketika kita memohon doa pada Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiga usahakan dalam diri kita ini untuk meletakkan adab-adab yang tertentu ketika memohon doa dan yang keempat carilah teman-teman yang baik dan bertakwa dalam hidup kita agar mereka mendoakan kepada kita kebaikan dan mudah-mudahan dengan keempat-empat kesimpulan tersebut itu akan membantu kehidupan kita untuk berjaya di dunia dan di hari akhirat <coughs> Rabbana atina fid dunya hasanah wahai Tuhan kami datangkan kepada kami di dunia ini akan kebaikan wa fil akhirati hasanah dan di hari akhirat juga kebaikan Wakina qina adzabannar dan peliharalah kami ini daripada azab api neraka mu, wahai Allah subhanahu wa taala itulah yang kita nak pohon daripada Allah subhanahu wa taala insyaallah InsyaAllah Ya, para penonton sekalian Apabila kita mendoakan Sebenarnya keberkatan itu ada pada kita Dan para malaikat Terutamanya malaikat akan mendoakan kita Dan dalam doa malaikat tersebut juga Kita akan mendapat daripada apa yang kita doakan Buat sahabat ataupun ikhwah Saudara-saudara kita InsyaAllah Baiklah Ustaz Untuk kita murnikan program kita pada pagi ini Doa daripada Al-Fadhil Ustaz Silakan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين أمين. وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وَتَفَرُّقَنَا مِنْ بَعْدِهِ تَفَرُّقًا مُبَارَكًا مَعْصُومًا لا تجعل فينا شكيا ولا مترودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم قصم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليكين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا وَجَعَلْ ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه فِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ آمين وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ آمين آمين يا رب العالمين alhamdulillah terima kasih kepada al fadhil ustaz Firdaus Subhi kerana sudi bersama dengan kami pada pagi ini Ustaz ya ha, insyaallah nanti kita akan bersama lagi Ustaz masyaallah insyaallah ha, dalam sibuk-sibuk sempat -sibuk lagi bersama dengan kami terima kasih ustaz baiklah para penonton sekalian jangan lupa esok bersama dengan sahabat saya dai Azrin yang mana kita akan bersama dengan al fadhil ustaz Umar Abdul Aziz kita akan bicarakan tentang fiqh iaitu itu solat sepertiga malam. Insyaallah mudah-mudahan banyak juga perkongsian kita akan dapat esok bersama dengan al fadhil Ustaz. Cuma cumanya para penonton sekalian, ada satu doa yang mana Nabi Ibrahim alaihissalam bacakan ketika itu Nabi Ismail berada di sampingnya iaitu selepas Kaabah kembali dibina. Kata Nabi Ibrahim Bismillahirrahmanirrahim Rabbi ja'alni muqimas salah Wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a Wahai Tuhan kami Jadikanlah uh, Rabbi ja'alni muqimas salah Jadikanlah diriku tetap dalam mendirikan salat Dan zuriat keturunanku Ya Allah makbulkanlah doaku dan itu adalah doa yang kita boleh amal tiap-tiap hari mudah-mudahan bermanfaat saya da'i hadari mohon permisi undur diri Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh الحمد لله استاذ